di bawah tanggungjawab sendiri. Bila customer dah beli, dia dah pegang mask tu, hilang, itu tanggungjawab customer sendiri. Itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada hari ini kita akan cerita sedikit berkaitan cara nak membeli mask di Public Gold guna kaedah mask fizikal. Mask fizikal. MyGap. Okay, next episode. Okay. Bagaimana situasi belian emas fizikal? Kita perlu tahu tentang ciri-ciri mask fizikal Public Gold supaya tuan-puan tidak keliru antara mask fizikal dan MyGap. Ciri-ciri mask fizikal. Yang pertama, beli dan terus ambil mask itu di cawangan-cawangan yang terdekat anda. Yang kedua, simpan sendiri emas yang dibeli. Bila kita beli, kita simpan sendiri. Tak ada siapa yang simpan. Kalau hilang, buang-buang alam. Yang ketiga, boleh digadai di mana-mana ahlu. Bolehlah pajak gadai ataupun digadaikan. Yang keempat, risiko hilang atau dicuri atau cuai hilang di bawah tanggungjawab sendiri. Bila customer dah beli, dia dah pegang mask tu, hilang, itu tanggungjawab customer sendiri. Itulah ciri-ciri yang customer, tuan-puan perlu tahu. Ciri-ciri mask fizikal Public Gold. Dan taktik beli mask fizikal di Public Gold. Di sini nak saya sharekan, caranya mudah saja, iaitu cara pembayarannya, bayar penuh, bayar semua mengikut pesanan, kita PM cawangan yang terdekat. Contohnya kat JB, saya nak diskusikan, ada tak stok? Ataupun cara kedua, EPP 4 ataupun EPP 10, iaitu bayar ansuran 4 kali bayar 4 bulan bagi pembelian kurang dari RM5,000. Ataupun EPP 10 kali bayar, iaitu 10 bulan bagi pembelian lebih dari RM5,000. Contohnya nak beli emas tu 10 gram. Mungkin lebih pada 5,000. Jadi habis bayar, baru dapat emas. Dua cara kaedah, iaitu kita bayar sekelepuk. Contohnya kita nak beli 1 gram. Hari ni harga 274. Tarikh sekian lah. Hari ni. Okay. EPP 4, EPP 10 tu boleh beransur. Contohnya kita nak beli banyak tu. Kalau kurang daripada 5,000. Contohnya kita nak beli 1 dinar baru 1,000 lebih. Kita boleh bayar 4 bulan. Ansur. Benda tu kita boleh buat bincang dengan cawangan terdekat. Okey, seterusnya cara beli emas fizikal di Public Gold, beli di cawangan, pergi ke mana-mana cawangan, beritahu interaksi adalah PG 00117495 Aizat lah, supaya dapat bimbingan cuma dari saya sendiri. So ya, anda boleh follow saya dan saya akan guide anda secara percuma. Jadi bayar dan bawa balik emas fizikal, dah boleh bawa. Okay, kena ingat ciri-ciri fizikal emas tadi, boleh tengok balik. Ciri-ciri emas fizikal, boleh reverse balik dan tengok balik tentang ciri-ciri emas fizikal. Cara pembayaran dia ada dua. Okay, tengok bayar penuh ataupun bayar ansur-ansur. Ansur-ansur tu kita kena pergilah atau membayar transfer ke, atau kita kena berurusan dengan PIC cawangan tersebut. Itu saja. Jangan lupa semua like, share dan subscribe via Aizat Official Channel. Jangan lupa tema kita hari ni. Simpan sikit-sikit, lama-lama jadi jongkong mas. Selamat menonton. Teruskan menonton next video MyGap Public Gold. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.